Persidangan Pemikiran dan Tamadun Islam Sedunia WCIT 2020 di Pusat Konvensyen Casuarina Meru Ipoh pada Isnin depan ditangguhkan susulan wabak COVID-19. Naib Chancellor Universiti Sultan Azlan Shah Tan Sri Dr. Nordin Qadi berkata, keputusan itu dibuat atas nasihat pihak berkuasa dengan mengambil kira aspek keselamatan kesihatan. Katanya ia dijangka diadakan semula pada September depan, namun bergantung kepada keadaan semasa membabitkan wabak COVID-19.